Selamat petang tuan kami dari Kumpulan 7 tajuk yang yang akan kami berpentang hari ini adalah peranan bahasa Malaysia dalam pembentukan keharmonian kaum next slide Bahasa Malaysia memainkan peranan penting dalam menyatukan rakyat Malaysia yang berbilang kaum sejak merdeka pada tahun 1957 sebagai bahasa kebangsaan ia bukan sekadar alat komunikasi tetapi juga simbol perpaduan yang menyampaikan nilai kebersamaan dan toleransi. Namun, dalam era globalisasi, cabaran seperti dominasi bahasa Inggeris, perubahan sikap generasi muda dan persepsi negatif terhadap plastik bahasa Malaysia mengancam peranannya. Jika tidak ditangani, ia boleh menjejaskan keharmonian kaum dan identiti nasional. Kajian ini bertujuan untuk meneliti peranan bahasa Malaysia dalam membentuk keharmonian kaum, mengenal pasti cabaran yang dihadapi serta mencadangkan strategi untuk memperkukuhkan penggunaannya dengan memahami isu ini langkah lebih efektif dapat diambil untuk memastikan bahasa Malaysia terus relevan sebagai alat perpaduan dalam masyarakat majemuk. Next slide. Seterusnya berikut adalah permasalahan kajian ini. Salah satu cabaran utama dalam dalam pembentukan keharmonian kaum ialah penurunan penggunaannya dalam kalangan generasi muda yang didorong oleh dominasi bahasa Inggeris dan bahasa lain. Generasi Z meningkatkan penggunaan bahasa Inggeris dalam kehidupan seharian. Generasi Alpha meningkatkan enrollment ke sekolah antarabangsa yang menggunakan bahasa Inggeris. Perubahan ini dipacu oleh keutamaan terhadap globalisasi kepentingan komunikasi antara di mana bahasa Inggeris ang sebagai bahasa utama untuk mengatasi halangan komunikasi dan berinteraksi di peringkat global. Next. And um. Pernyataan ini disokong oleh data berikut iaitu data penggunaan bahasa di rumah. Raja ini menunjukkan bahawa tiada pelajar sekolah Cina menggunakan bahasa Malaysia sebagai bahasa di rumah. Sebaliknya, 82% bercakap Mandarin manakala 10% menggunakan bahasa English. Dalam kalangan pelajar sekolah Tamil, hanya 4% menggunakan bahasa Malaysia, 21% menggunakan bahasa English dan 75 menggunakan Tamil. Kesimpulannya, bahasa impunan lebih diutamakan di rumah. Next. Selain itu, cabaran dalam pembelajaran bahasa Malaysia dalam kalangan pelajar sekolah rendah Cina ialah kesukaran mereka dalam membaca dan sebutan. Hal ini berlaku kerana pelajar Cina mempunyai akses terhad kepada bahan baca bacaan bahasa Malaysia. Keengganan mereka untuk membaca buku dalam bahasa Malaysia dipengaruhi oleh faktor budaya, rakan sebaya dan latar belakang keluarga. And next. Perniagaan ini disokong oleh data berikut iaitu data penggunaan bahasa di sekolah. Raja ini menunjukkan bahawa pelajar Cina dan Tamil jarang menggunakan bahasa Malaysia sebagai medium komunikasi sama ada di dalam atau di luar bilik darjah. Satu-satunya pengecualian ialah ketika berurusan dengan kaki tangan sekolah di mana uh, 49% pelajar sekolah Cina dan 44% pelajar sekolah Tamil menggu menggunakannya. Kesimpulannya, bahasa Malaysia lebih banyak digunakan untuk tujuan rasmi seperti komunikasi dengan pejabat kerajaan atau urusan rasmi. Next. Saya akan membincangkan ulasan literatur satu perpaduan teknik menerusi penggunaan bahasa Melayu. Bahasa Melayu sebagai alat perpaduan sebagai bahasa kebangsaan dan rasmi mengikut perkara 152 perlembagaan persekutuan bahasa Melayu telah menjadi lingua franca sejak kesultanan Melayu Melaka simbol identiti dan patriotisme bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi tetapi juga menambangkan jadi diri nasional dan memupuk semangat kebangsaan. Peranan kerajaan dan institusi pendidikan untuk mengatasi cabangan ini, kerajaan mem perlu memperkukuhkan dasar perkaitan bahasa Melayu. Langkah pemengkasan bahasa Melayu, beberapa langkah boleh diambil antaranya meningkatkan kesedaran masyarakat tentang kepentingan menggalakkan penggunaan meluas dalam sektor utama negara. Seterusnya saya akan membincangkan pengukuhan bahasa Melayu sebagai bahasa perbatuan di institusi pengajian tinggi kuasa IPTS. Cabaran penggunaan bahasa Melayu di IPTS globally sasi dan kepentingan bahasa Inggeris dalam akademik dan kerajaan menyebabkan pelajar lebih cenderung menggunakan Inggeris. Faktor penghalang penggunaan bahasa Melayu terdapat beberapa halangan dalam penggunaan bahasa Melayu di IPTS. Kurang kefasiran dan keyakinan terhadap nilai akademiknya. Tiada dorongan kuat dari Pijak Universiti. Kesan penurunan penggunaan bahasa Melayu akibatnya peranan bahasa Melayu sebagai lingua franca dalam pendidikan tinggi semakin terhakis. Lengkap pemangkasaan bahasa Melayu di IPTS untuk mengatasi isu ini, beberapa langkah perlu diambil. Memperlukan rasa penggunaan bahasa Melayu di IPTS meningkatkan kesedaran pelajar tentang kepentingan bahasa kebangsaan. Seterusnya saya akan membincangkan hubungan antara sikap murid terhadap pembelajaran bahasa Melayu dan kemahiran abad ke-21. Hubungan positif antara sikap murid dan kemahiran abad ke-21 kerjaan terhadap Uh, 280 murid tingkatan 4 di Segamat menunjukkan bahawa sikap positif. Terhadap Bahasa Melayu berkait rapat dengan kemahiran literasi digital dan komunikasi persekesuan. pembelajaran kemahiran berdasarkan lokasi sekolah. Sekolah dengan kemudahan teknologi lebih baik, murid lebih cenderung menguasai kemahiran abad ke-21. Cabaran dalam penerapan kemahiran abad ke-21, penggunaan teknologi dalam pengajaran bahasa Melayu masih kurang dioptimalkan. Keperluan pemegasan pelajaran bahasa Melayu, guru perlu meningkatkan penggunaan teknologi dalam pengajaran. Pendekasan, peperasan projek dan aktiviti kolaboratif harus digalakkan. Itu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan kepada rakan kumpulan saya. Uh, kemudian adalah objektif kajian ini. Kajian ini bertujuan untuk memahami mengapa penggunaan bahasa Malaysia semakin keberkurangan dalam kalangan generasi muda. Kami juga mengenalisasi bagaimana keutamaan terhadap bahasa Inggeris dan bahasa yang mempengaruhi penggunaan penguasaan bahasa Malaysia. Selain itu, kami menyertidik peranan bahasa Malaysia dalam menyatukan masyarakat pelbagai etnik. Akhir sekali, kami mencadangkan langkah-langkah untuk memperkukuh penggunaannya dalam komunikasi antara budaya. Next. Oke, okay, selamat petang semua. Saya akan membentangkan metodologi kajian yang bertajuk peranan bahasa Melayu dalam pembentukan keharmonian kaum. Kajian ini bertujuan untuk mengaji bagaimana bahasa Melayu berperanan dalam menyatukan masyarakat berbagai etnik di Malaysia. Dalam kajian ini, kami menggunakan uh, kaedah kuantitatif mengumpul dan menganalisis data secara sistematik. Kaedah utama pengumpulan data adalah melalui tinjauan dalam talian menggunakan Google Forms. Responden sasaran kami ialah pelajar dari University UCSI yang dipilih untuk mewakili berbagai latar belakang etnik dan perspektif. Objektif utama kajian ini adalah untuk menilai peranan bahasa Melayu dalam pembentukan keharmonian kaum dengan memahami sejauh mana bahasa ini digunakan dalam komunikasi antara etnik serta kepentingannya dalam integrasi sosial. Next. Bagi memastikan keseragaman dan kebolehpercayaan dalam jawapan yang diterima, soal selidik yang digunakan adalah dalam bentuk soalan beserta yang memberi tumpuan kepada tiga aspek utama uh, satu ialah maklumat demografi uh, untuk merangkumi umur, cantina dan kaum bagi memahami kepelbagaian dalam kumpulan sempurna. Yang dua ialah penggunaan bahasa Melayu dan integrasi sosial untuk mengaji kekerapan serta konteks penggunaan bahasa Melayu dan mengkomunikasi harian antara masyarakat berbagai kaum serta perannya dalam mewujudkan keterungan uh, keterung kaum sosial. Yang tiga ialah kesan bahasa Melayu terhadap kemahamunian kaum untuk menilai persepsi responden mengenai bagaimana bahasa Melayu membantu dalam membuat perbaduan di Malaysia. Dengan ini telah diadakan secara dalam talian melalui media sosial pelajar dan rakan-rakan bagi memastikan lebih ramai responden mengambil bahagian. Untuk mendapatkan yang mencukupi untuk dinalisis, kajian ini menyesalkan sekurang-kurangnya uh, 50 orang responden. Next. Berdasarkan maklum balas yang diperoleh, data adalah dinalisis untuk mengenal pasti beberapa penemuan utama. Yang satu ialah mengenal pasti peranan bahasa Melayu dalam perbualan kaum. Yang dua ialah memahami persepsi masyarakat terhadap bahasa Melayu sebagai alat penyatuan. Tiga ialah memperi cadangan untuk membuka penggunaan bahasa Melayu dalam interaksi sosial. Sebagai kesimpulan, kajian ini membantu kita memahami kepentingan bahasa Melayu sebagai medium komunikasi utama yang menyatukan rakyat Malaysia dalam masyarakat masyarakat. masyarakat melalui penggunaan bahasa yang efektif, kita dapat memupuk keharmonian sosial dan perpaduan yang lebih kukuh dalam kalangan berbagai ini. Itu sahaja perbandangan saya. Terima kasih. Dalam kajian ini, kami melibatkan 50 responden. Majoriti responden adalah berbangsa Cina iaitu sebanyak 85.7% diikuti oleh Melayu pada 12 perpuluhan dua peratus dan Indonesia pada dua peratus. Dari segi bahasa utama, enam puluh tujuh perpuluhan tiga peratus responden menggunakan bahasa Cina, dua puluh enam perpuluhan tiga peratus menggunakan bahasa Inggeris, manakala hanya enam perpuluhan satu peratus menggunakan bahasa Melayu. Next slide. Kebanyakan responden menggunakan bahasa Melayu kadang-kadang iaitu 32.7% atau jarang 30.6%. Hanya 20.3% menggunakan ia dengan kerap. Manakala 8.2% menggunakannya dengan sangat kerap atau tidak pernah. Next slide. Seterusnya, kajian ini juga meneliti peranan dalam meningkatkan keharmonian kaum. Atau bila ditanya tentang peranannya dalam membina hubungan antara etnik. responden persetujuan sembilan belas perpuluhan dua sangat bersetuju. Begitu juga dalam aspek keterangkuman sosial penggunaan bahasa Melayu mendapat pandangan bercampur. Ramai responden memilih neutral iaitu tiga puluh lapan perpuluhan lima Ini menunjukkan bahawa sekalipun Bahasa Melayu dilihat bermanfaat pasti ada kerangkunan tentang kesan kesannya terhadap keharmonian. Dalam aspek kehabaran, responden menang, mengenal pasti beberapa isu utama. Kehabaran utama ialah kekurangan kepastian 30.8% diikuti kebimbangan salah komunikasi 15.4% dan keutamaan kepada bahasa lain 7.6%. Selain itu, 23.1% menghadapi pelbagai cabaran. Next slide. Untuk mengatasi cabaran, responden menghadangkan beberapa inisiatif. Antaranya 25.9% menyokong lebih banyak kursus bahasa tahun 1922 mencadangkan acara awam dalam bahasa Melayu. Selain itu, 11.5% mahu penggunaan lebih meluas di institusi pendidikan, manakala 11.5% merasakan tiada perubahan diperlukan sebanyak 38.6% memberi cadangan lain mencukupkan pelbagai pandangan dalam usaha mempromosi bahasa. Terima kasih. Bahasa Melayu memainkan peranan penting dalam menyatukan rakyat Malaysia namun penggunaannya semakin menurun terutama dalam kalangan bukan Melayu akibat dominasi bahasa Inggeris dan keutamaan terhadap bahasa Ibunda seperti Mandarin dan Tamil. Kajian mendapati hanya 6.1% responden menggunakan bahasa Melayu di, di rumah manakala 67.3% lebih selesa bertutur dalam bahasa Ibunda. Antara cabaran utama ialah kekurangan kefasihan, ketakutan membuat kesilapan dan kecenderungan menggunakan bahasa lain. Walaupun begitu, ramai masih mengagui kepentingan bahasa Melayu dalam membina hubungan antara kaum. Oleh itu, cadangan seperti kursus untuk untuk bukan penutur asli acara awam dalam bahasa Melayu serta penggunaannya di sekolah dan universiti perlu dipertingkatkan dengan pendekatan yang lebih seimbang bahasa Melayu dapat terus menjadi bahasa penyatu yang memperkukuh identiti nasional dan keharmonian kaum di Malaysia. Next slide. Itu sahaja untuk pembatangan kami. Terima kasih.